Dari tadi. Merlop. Terima kasih Tan Sri Mengurusi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya cadang baling boleh jadi ikon pelancongan Malaysia. Saya merujuk kepada B31 butiran 02-00-00 pelancongan dengan anggaran belanja RM230 juta. Tan Sri Mengurusi, bajet 2016 ni telah menyasarkan ataupun mensasarkan 30.5 juta pelancong dengan anggaran 103 bilion untuk pendapatan ekonomi negara kita. Dari segi strategi makronya memang kita lihat nampak gah lah. Tetapi pelaksanaan di peringkat tempatan agak goyah sikit, Yang Amat Menteri. Contohnya saya ambil di Pahang. Saya ambil di Pahang, jumlah pelancong antarabangsa memang merosot. 2013 1.275 juta pelancong dan 2014 908,000 pelancong. Dan pelancong domestik juga merosot. 2013 8.05 juta dan 2014 7.2 juta. Yang mana saya melihat kemerosotan ini antaranya adalah ekoran daripada berlakunya kes-kes isu alam sekitar di destinasi pelancongan tersebut. Terutamanya Pahang lah, dengan yang terbaru ni isu pelombongan bauksit dan seumpamanya. Pahang yang saya lihat mungkin satu-satunya negeri yang tidak menyenaraikan ibu negerinya sebagai ikon pelancongan. Contoh yang saya ambil dalam promosi pelancongan ke Milan, Itali. Pahang senaraikan Cameron, Genting, Bukit Fraser, Kuala Ganda, Kuala Lipis, Taman Negara, Pulau Tioman, Rompin, Pekan, Cerating. Kuantan tak ada. Kuantan tak ada. Tambah pula dengan isu bauksit ni, saya kira Kuantan memang tak ada harapan lah, Yang Amat Menteri. Jadi kita kena sedar bahawa asas pelancongan ini sememangnya keindahan, ketenangan, keselesaan, flora, fauna, selain daripada kemesraan dan juga ramah mesranya penduduk tempatan. Tapi bagi daerah Kuantan, Indramah Kota, Paya Besar, Yang Amat Menteri, segalanya telah diragut. Segalanya telah diragut dan dinodai oleh kerakusan manusia ini. Jadi benarlah apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranil Karim, Zahar al-fasar fil barri wal bahr bima kasabat aidinnas. Zahir kerosakan di atas muka bumi ini, di darat dan juga di laut adalah angkara rakusnya tangan manusia dalam memburu kekayaan dan juga kemewahan, tetapi tidak mempedulikan aspek-aspek yang lain, keselesaan kepada rakyat, termasuk pertumbuhan ekonomi negara melalui sektor pelancongan. Jadi kita harap Kementerian Pelancongan turut samalah memberi perhatian. Kerana saya dapat maklumat daripada senior-senior saya dalam parlimen ini bahawa Menteri Pelancongan ini bukan saja dia itu semak, tapi kerja dia juga semak. Jadi saya harap aduan ini ataupun laporan ini dapat diberikan perhatian. Kerana kita telah habis tempat mengadu. Adun-adun kita daripada Tanjung Lumpus, Mambu, Besrah telah pun berbahas di Dewan Undangan Negeri. Sehingga peringkat kerajaan negeri pun mengakui mereka tidak boleh berbuat apa-apa. Kementerian Alam Sekitar kita telah buat laporan. Dan sehingga hari ini laporan siasatan Jabatan Alam Sekitar, kita masih belum tahu apakah kedudukan natijah ataupun laporan daripada DOE ini. Jadi perkara ini, Yang Amat Menteri, bukan saja dia menjejaskan rakyat, tetapi dia turut menjejaskan industri pelancongan negara, sama ada secara langsung ataupun tidak secara langsung. Sementara lah lombong bauksit ini ataupun destinasi ini adalah berada di pintu masuk negeri Pahang melalui unjuran pantai timur negeri Pahang. Dan kalau saya lihat kepada data ataupun laporan yang kita ada, sebagaimana disebut tadi juga, pelancong China menerusi lawatan pelancongan oleh Guangqi Beibu Gulf Group. Saya ingat, saya harap betul lah tajwid saya sebut tu, perkataannya itu. Yang mana laporan ini 256 orang masuk melalui pelabuhan Kuantan daripada Beihang, selatan China, kemudian melalui Nanang, Vietnam,
Mereka mengadu bahawa terdapatnya kekotoran dan juga pencemaran hasil daripada longgokan bauksit di pelabuhan Kuantan. Dan ini diakui sendiri oleh Menteri Besar Negeri Pahang. Jadi menyebabkan pelancong China merosot. Kalau saya lihat 2013, 525,000. Ini saya fokus pada Pahang lah. 2014, 286,000. Jadi saya mengharapkan supaya dapat diberikan perhatian kerana kawasan-kawasan destinasi, terutamanya kawasan peranginan pantai utama negeri Pahang, terjejas teruk pada hari ini. Cerating, Baluk Berserah, Teluk Cempedak, dia berada dalam sekitar radius 20 km ke bawah daripada pelabuhan Kuantan. Jadi dengan longgokan 60 ribu tan sehari bauksit di pelabuhan Kuantan, saya kira ini pasti akan memberi kesan yang sangat dahsyat kepada ekosistem perairan pantai dan sekaligus akan menjejaskan pelancongan negara kita. Itu ditambah lagi dengan 2,000 buah lori masuk ke kawasan pelabuhan sehari Kuantan, sama ada melalui bypass dengan membawa muatan bauksit yang begitu kotor pemandangannya, dan juga melalui jalan lama Kuantan ke pelabuhan, yang saya kira jalan itu dah jadi jalan merah, jalan kotor, jalan cowboy. Saya kira Rajinikan pun tak sanggup nak pergi ke situ, Yang Amat Menteri. Jadi teruk sangat dan mengaibkan pelancongan negara. Dan tambah-tambah lagi negeri Pahang ni negeri Yang Amat Berhormat dan Menteri. Jadi saya kira Yang Amat Menteri boleh bersetuju dengan saya, dan selayaknya bersetujulah demi menyelamatkan industri pelancongan negara ini, supaya kerajaan persekutuan mengambil satu langkah yang proaktif untuk membekukan terlebih dahulu permit ekspor tanah bauksit ini keluar, dan sekaligus dia akan menghentikan beberapa aktiviti pelombongan termasuk yang haram di kawasan itu. Sehinggalah, bukan kita nak sekat terus sampai tak boleh nak mengaut keuntungan, kekayaan, mencari hasil di bumi kita sendiri. Tetapi sehinggalah satu kaedah pengurusan yang selamat, yang baik, keselesaan untuk rakyat diperkenalkan dan dilaksanakan dalam negara kita, dan sekaligus mengawal aktiviti pelombongan dan juga pemindahan tanah bauksit ini. Jadi saya mengharap supaya Kementerian Pelancongan, yang saya ambil kesempatan ini untuk sama-sama meningkatkan industri pelancongan khususnya di negeri Pahang, dapat turut sama menyuarakan bagi pihak kerajaan agar permit bauksit ini, ekspor bauksit ini dapat dihentikan, dibekukan buat sementara, dan insyaAllah kita akan dapat lihat satu pemulihan di kawasan itu, selain daripada jejasnya kesihatan, jejasnya alam sekitar dan seumpamanya. Jadi terima kasih.